Saya mengidap sakit batuk darah selama 12 tahun. Dulu bila saya sakit, saya cuma pergi klinik, makan doktor bagi saya ubat batuk, antibiotik. Tapi sekejap je lah ubat habis, batuk darah balik. Lepas tu doktor tu sarankan saya pergi hospital sebab saya punya batuk darah kira macam dah teruk lah. Pasal saya tak boleh cakap laju, tak boleh cakap kuat. Berat saya pun dah turun daripada 55 biasa. Time saya sakit, berat saya tinggal 43 aja. Berdiri pun tak boleh lama, saya rasa pitam. Tapi bila saya pergi hospital, saya cek doktor, ambil darah, x-ray, cek kahak. Seminggu result keluar, doktor kata saya sihat. Jadi saya tak puas hatilah sebab saya tahu saya sakit. Tapi saya pun pelik kenapa doktor tak tahu sakit apa saya ni. Jadi saya ambil alternatif lain lah. Takkanlah saya nak bergantung dengan cakap-cakap doktor. Jadi sepanjang tu saya cari macam-macam produk lah. Apa saja produk yang orang kata bagus untuk saya beli, saya ambil, saya join untuk ahli sebab saya nak makan, saya nak sembuh. Sebab saya sakit batuk darah tu yang paling teruk pada akhir tahun 2016. Tidur pun dah tak boleh tidur macam orang lain, pakai 3 bantal. Kalau saya tidur pakai 1 bantal, saya akan tersedak. Bila tersedak memang darah lah. Lepas tu saya dikenalkan seorang kawan tu kenalkan saya dengan Cik Syarul, dengan Cik Zainal, kenalkan produk Samarat tu. Jadi orang kata saya cubalah, saya memang tengah cari produk yang untuk penyakit saya tu. Lepas saya makan, masuk dalam botol ke-3, botol ke-4 dah nampak kurang. Batuk, walaupun saya ada batuk lagi tapi darah pun dah tak keluar, cakap pun dah macam sekarang lah, dah laju. Tidur pun bantal dah guna 1 bantal. Makan pun dah selera. Berat badan pun dah normal balik, 54, 55 macam dulu balik. Jadi bila saya sembuh ni, saya cubalah nak bantu kawan-kawan saya yang ada apa-apa masalah lah, terutama anak saya, keluarga saya, mana-mana yang ada masalah, saya recommendkan Ishraq Life. Saya rasa macam Ishraq Life ni, produk Ishraq Life ni lah produk terakhir. Saya tak akan cari produk lain sebab saya rasa perubahan dalam Ishraq Life ni memang produk yang terbaik lah. Itu je.